Assalamualaikum. Berita pagi Sarawak bersama saya Abang Muasli, Abang Abdul Samad, bersiaran terus dari Studio H di Kuching. Kita mulakan berita edisi Sabtu, 23 Mei. Kementerian Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita dan Pembangunan Kanak-kanak akan memberi penekanan utama kepada kesihatan mental, keganasan rumah tangga dan juga penyalahgunaan dadah dengan penglibatan aktif badan bukan kerajaan NGO sebagai aktiviti pasca Covid-19. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah memberitahu ini berikutan dengan peningkatan kes panjang perintah kawalan pergerakan PKP pandemik COVID-19 jelas beliau tinjauan terhadap kesan covid-19 terhadap impak sosioekonomi komuniti di Sarawak yang dilaksanakan oleh Majlis Pembangunan Sosial MPS pada bulan lepas mendapati peningkatan dalam kalangan penduduk yang mengalami isu kewangan kehilangan pekerjaan menghidapi gangguan kesihatan mental dan peningkatan kebergantungan kepada alkohol dan penyalahgunaan dadah ia sekaligus memberi kesan terhadap pelbagai gejala sosial lain seperti keganasan rumah tangga masalah keluarga dan jenayah Datuk Sri Fatimah memberitahu demikian pada majlis penyerahan geran kepada pertubuhan dan NGO di Wisma Kebajikan Kucing. Bagi memantapkan kesejahteraan komuniti di Sarawak, tiga NGO telah dilantik untuk menangani isu tersebut iaitu Persatuan Kesihatan Mental Sarawak, Pertubuhan Bagi Pencegahan, Rawatan dan Pemulihan Penagihan Sarawak dan Sarawak Women for Women Society Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan geran kepada enam buah NGO sebagai simbolik penyerahan geran sejumlah 1.29 juta ringgit diperuntukkan kepada 125 NGO seluruh negeri Kadar indeks jenayah di daerah Kuching merekodkan penurunan ketara dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PKP sehingga PKP bersyarat berkuat kuasa. Ketua Polis Daerah Kuching ACP Awang Din Awang Gani memaklumkan daripada 18 hingga 31 Mac hanya satu kes jenayah kekerasan direkodkan berbanding enam kes dalam tempoh sama tahun lepas manakala jenayah harta benda 19 kes berbanding 47 kes dilaporkan pada tahun lepas. Jelas ACP Awang Din, indeks jenayah di daerah Kuching menurun mendadak bagi tempoh 1 hingga 30 April melibatkan jenayah kekerasan 6 kes berbanding 21 kes tahun lepas. Manakala jenayah harta benda 45 kes berbanding tempoh yang sama tahun lepas yang mencatatkan 82 kes. Penurunan sebanyak 63% atau bersamaan 52 kes. Sementara itu bermula 1 Mei hingga Khamis lepas, kes jenayah kekerasan merekodkan 6 kes berbanding 8 18 kes tahun sebelumnya, manakala jenayah harta benda 23 kes berbanding 73 kes bagi tahun 2019. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui RTM di Ibu Pejabat Polis Daerah Kuching. Dalam pada itu, ACP Awang Din berkata rondaan dan pemantauan terus dilakukan bagi memastikan prosedur operasi standard dipatuhi dalam tempoh PKPB. Benda ini ada dimasukkan. Dalam perkembangan lain, Ketua Polis Daerah Kuching ACP Awang Din Awang Gani berkata kompaun terhadap kenderaan yang tidak mempunyai permit kebenaran pergerakan di semua sekatan jalan raya SJR turut dilaksanakan di negeri ini. Ia selaras dengan arahan Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru-baru ini. Dalam tempoh tersebut, kita akan apa tu mengeluarkan kompon kepada mereka-mereka yang engkau ataupun melanggar uh, larangan untuk menetas daerah. Yeah. So, uh, jadi uh, saya harap uh, semua orang ramai, terutamanya yang hendak bergerak merentas daerah, mestilah mempunyai kebenaran jelasnya lagi bagi daerah Kuching sahaja sejumlah 6225 permohonan pergerakan merentas daerah dalam tempoh perintah kawalan pergerakan PKP bersyarat diterima dan daripada jumlah itu 5444 permohonan diluluskan dan 781 ditolak Antara alasan yang diterima iaitu membawa balik pelajar, urusan kerja, kebajikan, perubatan serta perbankan. ACP Awang Din juga memaklumkan 9 SJR dilaksanakan di sempadan-sempadan daerah melibatkan kucing samarahan dan kucing padawan yang bertujuan mengekang penularan wabak COVID-19. SJR turut dilakukan di semua kawasan dalam bandar bagi tempoh PKP manakala bagi PKP bersyarat pula SJR lebih memfokuskan di sempadan setiap daerah. Projek pengindahan tebingan Sungai Kuching dari Kampung Boyan ke kawasan Kubu Magreta Kuching dijaga setiap sepenuhnya penghujung tahun ini. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah berkata Projek yang menelan kos 24 juta ringgit itu bakal menjadi salah satu tarikan pelancong ke bumi kenyalang. Jelas Dato' Abdul Karim, kos tersebut meliputi projek pengindahan kemudahan pelancong di pengkalan sapi dan persekitarannya, pembinaan The English Tea House, laluan penghubung dari Kubu Magherita ke Jambatan Darul Hana. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas membuat lawatan ke tapak projek yang terletak bersebelahan bangunan Dewan Undangan Negeri Kuching bagi melihat kemajuan terkini projek tersebut. Dalam lawatan itu, Dato' Abdul Karim berharap orang ramai supaya tidak melakukan sebarang vandalisme di kawasan berkenaan apabila dibuka kepada umum kelak. Ketetapan Jabatan Mufti Sarawak yang hanya membenarkan 12 orang jemaah bagi solat jumaat bermula semalam menyaksikan pematuhan yang tinggi. Tinjauan RTM di Masjid Bahagian Kuching mendapati solat jemaah itu dijalankan dalam jumlah yang dibenarkan dengan mengamalkan penjarakan fizikal antara individu. Solat Jumaat diimamkan Ustaz Senani Fauzi itu turut menyampaikan khutbah Jumaat ringkas kepada jemaah selepas dua bulan tidak dibenarkan mengadakan sebarang perhimpunan keagamaan. Dalam nada sayu, beliau meminta umat Islam terus mengamalkan sunnah Nabi Muhammad untuk solat berjemaah lima waktu di rumah masing-masing walaupun wabak COVID-19 ini menghalang solat berjemaah diadakan di masjid dan surau. 15 Mei lepas, Jabatan Mufti Sarawak membenarkan hanya 12 maksima orang melibatkan imam besar, imam muda, bilal dan marbot serta pegawai masjid selaras dengan arahan kerajaan persekutuan. Sementara di Bintulu, pengerusi masjid Darul Hidayah Hidayah, Omar Latif berkata pematuhan SOP yang ditetapkan oleh pihak Jabatan Agama Islam Sarawak Jais amat dititik beratkan. Ahli jawatan kuasa Masjid Darul Hidayah bersama pegawai-pegawai masjid dapat menunaikan solat salat fardu jemaat berjemaah dengan 12 orang kami untuk hari ini. Kami bersyukur uh, kehadiran Allah SWT. Sementara itu, Pegawai Jais bin Tulu, Ustaz Azhar Hibni mengulas mengenai solat sunat Aidilfitri yang tidak dilakukan di masjid seperti kebiasaan, namun umat Islam digalakkan melakukannya bersama keluarga di rumah masing-masing. Dan ia merupakan satu di luar kebiasaan yang kita lakukan tetapi insyaAllah dengan ilmu yang kita ada, dengan peluang yang kita ada, kita boleh jalankan ibadah tersebut. Pihak Jais bin Tulu juga telah mengedarkan khutbah Hari Raya Aidilfitri untuk kegunaan umat Islam di rumah masing-masing. Balik kampung bersalaman dengan sanak saudara dan sahabat handai selain ziarah menziarahi, itu adalah suasana yang sinonim dengan Aidilfitri. Justru menjelang sehari lagi syawal, adakah suasana negeri paling meriah sambutan Aidilfitri di Malaysia serupa seperti tahun sudah dikala COVID-19 melanda. Wartawan Syarikin Bahrain ada laporannya. Seminggu sebelum menjelang Adil Fitri, kebiasaannya suasana meriah, pasar lambak, pasar basah, bazar Ramadan dan Adil Fitri ibarat cendawan tumbuh selepas hujan. Puluhan ribu penduduk dari segenap daerah membanjiri pasar dan membeli belah dalam suasana yang gembira tanpa rasa gerun. Namun, sambutan Adil Fitri kali ini perlu dilakukan dalam keadaan norma baru kerana wabak COVID-19 yang masih membelenggu dalam masyarakat. Tidak seperti dulu, kini perlu beratur menunggu giliran untuk masuk ke kedai. Amalan penjarakan fizikal dan memakai pelitup separuh muka adalah norma baru yang kian jadi amalan dalam kalangan kita. Memanglah rasa pelik sikit sebab kita masih ada malah open house, malah orang pun masih dapat menerima tetamu. Malah untuk balik ke rumahnya di Siburan yang terletak kira-kira 70km dari Bandar Kuching, perlu mendapatkan permit keluar daerah daripada pihak polis. Sudah akan ancaman pandemik global itu, beliau aku dengan prosedur operasi standard walaupun terpaksa berbaris panjang dan ia antara norma baru menjelang syawal bagi dirinya. Tinjauan RTM di beberapa lokasi tumpuan pengunjung seperti di Lebuh India dan Satok juga lengang berbanding tahun lepas. Membeli-belah penuh berhati-hati dan juga pemeriksaan suhu badan kini menjadi amalan baru. Seminggu sebelum raya selalunya Satok ini amat meriah sekali dengan pengunjung yang datang membeli-belah untuk hari raya. Tetapi seperti boleh kita saksikan hari ini Satok lengang, sunyi dan tiada pengunjung. Malah bazar Aidilfitri tidak dapat didirikan kerana perintah kawalan pergerakan bersyarat yang dilaksanakan kerajaan bagi mengekang COVID-19. Tidak dinafikan juga pandemik yang membunuh ini bagaikan tamparan kepada pengusaha tempatan yang turut terkesan demi mencari sesuap nasi. Sedapatlah si pendapat macam tahun lepas. Tahun tu katalah tahun lepas saya tak sehari oleh 600 tahun tu oleh 200 lebih. Tahun lepas kami orang ada pasang kanopi di depan. Tapi tahun tu oleh kena penyakit Covid tu jadi kami orang cuma dalam kedai aja. Meskipun pahit, Adil Fitri tahun ini terpaksa disambut dalam keadaan berbeza. Ada yang terpaksa menyambut keseorangan. Malah ada yang beraya di perantauan atas larangan rentas negeri. Sambutlah Aidilfitri dalam suasana bersederhana, lupakan kemeriahan buat seketika kerana nyawa lebih utama. Syarikin Barin, RTM. Walaupun negara masih dalam tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB, RTM menerusi siaran Miri FM bakal menghidangkan pelbagai program raya menarik khas buat para pendengar. Pengelola Perkhidmatan Melayu Joe Raini Tamin berkata program itu akan disiarkan menerusi Perkhidmatan Melayu dalam slot Mesra, 9, Mesra 9.12 sempena Hari Raya Adil Fitri. Joraini Tamin menjelaskan sempena Hari Raya Aidilfitri tahun ini, pihaknya telah pun membuat persiapan awal berhubung perkara tersebut dengan menerbitkan empat buah program rakaman manakala sebuah lagi program siaran secara langsung. Jelas beliau empat program rakaman tersebut ialah Sketsa Riang Ria Miri FM, Aidilfitri Bakat Anak Seni, Tazkirah Raya Aidilfitri dan Carta Raya Miri FM. Manakala program siaran secara langsung pula dikenali sebagai Salam Raya Borneo Utara melibatkan tiga stesen di utara Sarawak iaitu Miri FM, Limbang FM dan Bintulu FM yang akan disiarkan pukul 10.05 pagi pada hari raya pertama. Mengulas lanjut katanya kebanyakan program tersebut akan disiarkan pada hari raya pertama kecuali carta raya Miri FM yang disiarkan pada hari raya kedua. Sementara itu, beliau berharap para pendengar terhibur dengan program-program yang disajikan itu sambil beraya bersama ahli keluarga terdekat di rumah. Berita itu mengakhiri berita pagi Sarawak. Cegah COVID-19, elakkan bersalam jika anda bergejala seperti batuk dan sesak nafas. Saya Abang Moaz dan Abang Abdul Samad, jaga diri, jumpa lagi. Assalamualaikum.